Tesla sekarang berhadapan dengan saat sukar dekat Eropah dan juga satu fasa kejatuhan. Walaupun jualan kenderaan elektrik secara keseluruhan dekat benua Eropah tu meningkat hampir 28% pada April, akan tetapi Tesla pula sebaliknya menyaksikan penurunan dramatik sebanyak 49%. Ini bukan semata-mata soal persaingan tau, tapi kombinasi antara beberapa faktor yang menyakitkan juga yang memberi kesan kepada sambutan terhadap kereta Tesla. Kita tahu juga yang ada reaksi negatif terhadap kenyataan dan juga pendirian politik daripada Elon Musk. Dalam pasaran yang sangat peka terhadap nilai sosial dan prinsip personality CEO itu sendiri boleh bagi kesan langsung kepada persepsi pengguna dekat Eropah dan lagi satu yang sangat mengejutkan dalam masa yang sama Tesla dah di dipotong oleh pesaing daripada China iaitu BYD. BYD pula merekodkan peningkatan jualan 169% untuk EV je dan lebih 359% bila termasuk plug-in hybrid. Keadaan ni membolehkan BYD secara rasmi mengatasi Tesla buat kali pertama dalam sejarah untuk pasaran Eropah. Dan kejayaan BYD ni dia bukan kebetulan tau. Tapi diorang pun ada strategi-strategi tertentu dari segi teknologi yang dianggap mungkin lebih baik daripada Tesla lah. Contohnya macam blade battery yang lebih selamat dan juga terbukti berkesan. Dan kita tahulah kereta EV daripada China ni dia punya harga dia lebih murah lah daripada Tesla kan. Lagilah sekarang ni negara-negara Eropah dia orang mula tarik subsidi EV tau. Jadi pengguna yang nak beli kereta EV ni dia orang kena kira kos betul-betul lah. Pada masa yang sama juga Tesla ni terus jual kereta dia orang pada harga premium dan tak banyak flexibility. Kalaulah keadaan sama macam satu ketika dulu yang mana dia orang lah satu-satunya pengeluar EV tak apalah tapi sekarang ni dah ada persaingan. Pula tu Elon Musk dia semakin terlibat dalam politik kanan termasuk menyokong parti far right dekat Jerman yang menyebabkan ramai pengguna memboikot kereta dia orang secara senyap. Pasaran Eropah ni dia sebenarnya sangat unik tau kerana dia punya pengguna dia dia lebih teliti dan juga ada prinsip lah. So apakah nasib Tesla selepasnya? Adakah mereka akan terus jatuh ataupun ada ruang untuk dia orang bangkit semula especially dekat Eropah nanti?